Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ini kita nak ulang lagi baca suku kata mudah ya, yang bermula dengan huruf K. Okey, K. K ni huruf konsonan. Okey, kita nak mulakan ya. K E K, K I K, K U K, K K K, K E K, K I K, K U K, K K K. Yang bawah ni K I K, K U K, K E K, K K K, K I K, K U K, K E K, K K K. Yang bawah ni K U K, K E K, K I K, K U K K, K U K K. Okey, kita tak payah eja, kita baca dia terus. Okey, K K K, K K K, K K K, ki ku ka. Yang ini ku ka ki, ku ka ki. Okay, belakang. Okey, belakang ni huruf L. Sebelah K, selepas K huruf L kan. Okey, dia sama juga, cuma L ni bunyinya L. Kita gabungkan dengan huruf vokal, ada A, I dan U. Okey, kita nak mula baca. Okay, ingat ya, L bunyinya L, A bunyinya A, I bunyinya I, U bunyinya U. Okay, L A la, L I li, L U lu, la li lu. L A la, L I li, L U lu, la li lu, la li lu. Ni L I li, L U lu, L E la, li lu la, li lu la. L U lu, L E la, L I li, lu la li. L U lu, L E la, L I li, lulali. Okey, kita nak baca tanpa mengeja. Okey. La li lu. Li lu la. Lu la li. Semula. La li lu. Li lu la. Lu la li. Okey dah.